children, and you too. In life, bunyi. Function well, this one. Kena on. Tak bunyi. Tak bunyi. This one. Bunyi. This one bunyi. C32. This one bunyi. Bunyi. Take the C6. On. Ngamuk lah sikit. Tak apa lah. Kalau nak nampak baca SCP tu, sambil-sambil baca. Oh, kosong. Off. On. The reading and the sound. Also not functioning, I guess. Yeah, it's not functioning. Terima kasih. So, alright. So, tiga tak bunyi. Peace, peace.